Banjir di Melaka semakin pulih. Di Jasin, jumlah penduduk terjejas yang ditempatkan di Pusat Pembinaan Sementara PPS, Sekolah Kebangsaan Tehel sejak 20 November lalu, semakin menunjukkan penurunan. Tinjauan RTM mendapati penduduk mula membersihkan kediaman masing-masing selepas 6 hari berada di PPS berkenaan. Ya, rumah tinggal dah 6 hari dah, takut juga. Ha, saya suka, saya memang nak duduk kedai ni balik. Ha, saya nak berniaga balik. Sebab gila orang ambil barang. Barang bantuan, barang main. Saya doa biarlah cuaca baik, biar dia pulih. Rasa macam risau jugalah. Rumah macam yang naik air tiba-tiba. Bambang semua tak ada rosak lah. Tapi bambang buat-buat batu ni ada macam rosak sikit lah. Harapan minta boleh duduk sini lah. Air pun dah surut semua. PPS Tehel kini hanya menempatkan 30 orang daripada 8 keluarga terjejas. Di Jasin, PPS Sekolah Kebangsaan Parit Gantung masih dibuka, menempatkan seramai 60 penduduk terjejas.